Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada kali ini Ramadan, pada tahun ini kita dapat bersama dan juga kita dapat menghayati sepanjang di bulan puasa ni. Dan insyaAllah dalam permulaan bagi program ini saya cuba untuk berkongsi dengan saudara-saudari sekalian berkenaan dengan amalan-amalan yang baik di bulan Ramadan. Kalau kita teliti asas kepada syariat Ramadan ini, satu yang besar yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, selalu kita baca ya, dan kita dengar Allah berfirman, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi puasa ni difardukan kepada orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang beriman ini Allah Maha mengetahui yang mereka mempunyai keupayaan ya, untuk menjalankan ibadat puasa. Jadi alhamdulillah bulan puasa ni satu perkara yang besar. Kalau kita lihat objektif di hujungnya ialah untuk melahirkan umat yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam membincangkan soal takwa, kalau kita teliti apa yang disebut dalam tafsir ya, yang mu'tabar, ya, banyak persoalan-persoalan yang diungkapkan ya, untuk melahirkan umat yang bertakwa ini. Sebab itu proses kalau kita lihat ya, puasa ni satu latihan, satu amalan yang bermula. Kalau kita lihat misalnya istilah imsak ya, kita faham imsak itu ialah proses untuk menahan diri. Jadi amalan yang paling baik ya, kalau kita lihat dalam bulan Ramadan ini sebenarnya adalah menahan diri. Dan menahan diri ini sebenarnya bukan sahaja kepada perkara-perkara yang biasa kita lakukan, yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, misalnya makan dan minum. Begitu juga syahwat yang lain ya, yang diperintahkan oleh Allah. Tetapi perkara-perkara yang selain daripada perkara yang haram itu, perkara yang biasa kita buat tetapi waktu ini kita juga perlu imsak. Saya nak sebut satu perkara untuk kita kongsi dalam waktu yang singkat ini, sebab kalau kita lihat proses menahan diri ini, satu yang besar ialah untuk kita menjaga dan mendidik serta membangunkan hati kita. Dan proses ini kalau kita lihat bukan satu perkara yang mudah, yang perlu melalui jalan-jalan yang panjang. Misalnya, kalau kita kata di bulan Ramadan ini selalu kita mendengar dan biasa kita amalkan ya, perkara-perkara yang baik yang diperintahkan kepada kita. Antaranya kalau kita lihat package ya, kita sebut dalam bulan Ramadan ini, misalnya kita berpuasa, menahan diri daripada makan dan minum, kemudian kita melakukan solat tarawih pada malam hari, dan sebahagian menyambung dengan sembahyang malam ya, qiyamul lail, melibatkan beberapa sembahyang sunat yang dianjurkan untuk dilakukan khusus di bulan Ramadan ini. Kemudian kita lihat juga dekat sana amalan-amalan yang dikaitkan dengan bulan Ramadan ya. Misalnya digalakkan sangat-sangat untuk membaca dan juga tadabbur ya, menghayati Al-Quran itu sendiri ya, sebab Al-Quran itu diturunkan di bulan Ramadan. Yang lebih penting kalau saya boleh kongsi di sini, sebab saya rasa bila kita menahan diri ini, prosesnya ialah kita melakukan kita panggil, kalau kita sebut sebagai break, itu untuk tujuannya kita berfikir. Yang itu sangat penting ya, kalau kita boleh kongsi bersama. Sebab kadang-kadang kita melakukan satu perkara yang berulang kali, kalau kita tidak break dan kita tidak kita panggil imsak, otak dan kemampuan akal kita kadang-kadang tidak berfikir secara wajar. Jadi sebab itu dalam
proses puasa ni, yang terbaiknya ialah kita mencari satu masa, detik kita bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam suasana yang sangat tenang, suasana yang sangat harmoni, yang dalam istilah kita sebut sebagai orang-orang yang muqarrabun, ya, orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya akan cuba detailkan sikit, ya, bagaimana proses yang disebut sebagai mendekatkan diri itu melalui proses berfikir. Kita bertemu selepas ini. Baik, dalam amalan yang baik di bulan puasa ni, kalau kita lihat tahap, ya, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kita sebut sebagai muqarrabun, orang yang dekat itu, sebenarnya ada beberapa tahap proses yang kita lalui. Mungkin di peringkat yang lebih tinggi itu kita sebut sebagai musyahadah, ya, orang-orang yang menyaksikan dengan mata hati, dengan akal fikiran, bagaimana mereka dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ingin menyebut, ya, apa yang disebut dalam kitab Tanbihul Ghafilin untuk kita kongsi, ya. Misalnya kita lihat disebut setiap penyakit itu ada ubat, ya, dan ubat bagi penyakit hati, ya, kalau kita lihat penyakit yang berkait dengan hati ini sebenarnya adalah lalai, ya, lalai, dan ubat yang paling mujarab untuk lalai ini ialah berfikir. Dan orang yang berfikir itu dia akan, kalau kita lihat, dia akan menerangkan mata hati. Jadi dekat sinilah kalau kita lihat proses muqarrabun, orang-orang yang cuba mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala melalui proses berpuasa. Apabila berlaku proses menahan diri daripada pelbagai perkara-perkara yang dilarang, ya, khususnya di bulan Ramadan ini, misalnya kita lihat makan minum yang halal di waktu lain itu, tetapi pada bulan Ramadan proses menahan diri daripada waktu fajar hinggalah sampai kepada ghurub, jatuhnya matahari. Ini proses latihan. Dan dalam pakej yang kita lihat bulan Ramadan ini, satu yang sangat berharga kepada umat Islam ialah apabila semua proses kerohanian, kita kena lihat proses kerohanian ini dia berkait antara satu amalan dengan amalan yang lain. Misalnya kita digalakkan bersedekah. Kalau kita ambil prosesnya, mungkin pada orang yang tidak biasa bersedekah dengan kita kata jumlah yang besar, ya, dia perlu melalui dengan jumlah yang kecil. Saya ingin berkongsi satu pengalaman, ya. Saya bertemu dengan seorang pakcik daripada Langkawi satu ketika. So bagaimana dia dalam poket dia tu sentiasa dia bawa gula-gula, ya. Dia bila dia bertemu dengan kanak-kanak, selalunya dia akan bagi gula-gula yang ada dalam poket dia. So ini ditimbulkan, kenapa pakcik selalu mengamalkan begitu. Sebab dia kata, saya ingin belajar bagaimana saya jadi orang yang suka memberi. Dan mungkin di sana, kalau saya nak beri benda yang besar, saya mungkin tak mampu. Jadi saya mendidik hati bagaimana proses, ya, untuk memberi dengan mula dengan perkara yang kecil. Dan melalui proses inilah, ya, sampai satu tahap mungkin kita dah jadi kelaziman. Dan kelaziman ini akan sebenarnya tak perlu fikir. Kalau dia dah sampai satu tahap di mana orang yang biasa memberi mungkin nak bagi RM10, RM20, RM30, kalau kita katakan kelaziman itu sudah ada dalam diri, maknanya dia akan terjadi dengan sendiri. Itu proses, ya, yang dipanggil sebagai untuk mendekatkan ataupun muraqabun, orang yang dekat dengan Allah. Jadi
kemuncak daripada amalan baik di bulan Ramadan ini, kita mengharapkan ya, mudah-mudahan untuk sampai kepada golongan yang bertakwa itu, kita sampai pada satu tahap menyaksikan, ya, musyahadah. Kita dapat betul-betul merasai bagaimana dekatnya kita dengan Allah, bagaimana kita datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita kembali semula kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini proses, dan di sinilah saya rasa kita menjunjung misi dan juga visi USIM ini sebagai sebuah universiti yang berteraskan pengajian Islam, memerlukan kita untuk melakukan proses muraqabah dan sampai kepada satu tahap yang saya rasa kita kongsi bersama, iaitu kita menyaksikan musyahadah ini. Dan bukan saja di dunia, sebab musyahadah ini selain daripada kita dapat merasai di dunia, kita juga dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita diberi kurniaan yang sangat besar. Jadi sebab itu di hujung untuk sampai kepada kita kata itqun minan nar, iaitu kita ni dijauhkan daripada api neraka. Bermula, kalau saya boleh simpulkan, bermula dengan kita berfikir, melakukan amalan-amalan sunat dan juga wajib yang perlu. Kemudian kita sampai kepada satu tahap, hasil daripada menahan diri tadi itu ialah kita membuang keseluruhan apa yang disebut sebagai elemen-elemen syaitaniyah yang ada dalam diri kita, dan membersihkan kita untuk menjadi seorang insan, kita sebut sebagai towering personality, insan yang menjunjung personality yang tinggi, yang menjadi contoh teladan kepada orang lain. Dan mudah-mudahan kita sama-sama mendoakan Ramadan kali ini sebagai Ramadan yang terbaik di dalam hidup kita, dan mudah-mudahan kalau Allah tidak memberi kita ruang Ramadan yang lain, inilah bekalan kita untuk menuju kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.